Hai guys, kita kembali lagi dalam Rasa Flick. Hari ni kita orang nak tunjukkan cara membuat jejari popia coklat. Kalau korang nak tahu macam-macam sebenarnya yang kita boleh buat dengan kulit popia. Snack ringan popia ni mempunyai tekstur yang sangat rangup dan rasa coklat yang manis tau. Korang yang suka mengunyah-ngunyah tu bolehlah cuba resepi ni. Okey, jom mula buat. Mula-mula sediakan kulit popia yang telah dipotong kepada saiz yang korang nak. Dengan menggunakan chopstick, korang gulung kulit popia tu. Dan gunakan air sebagai gam pada bahagian hujungnya. Kita gunakan chopstick untuk mendapatkan gulungan yang cantik. Sediakan mangkuk dan periuk berisi air untuk melakukan kaedah double boiler. Cairkan 200 gram coklat putih. Kacau sedikit dengan menggunakan spatula supaya coklat cepat cair. Kita gunakan kaedah yang sama untuk mencairkan 200 gram coklat gelap. Kacau-kacau dengan menggunakan spatula. Kalau korang tak nak gunakan kaedah double boiler, korang boleh je panaskan coklat dengan menggunakan microwave. Kemudian korang panaskan minyak masak dan gorengkan kulit popia tadi sehingga keperangan. Korang jangan lupa untuk balik-balikkan stik popia supaya dia masak dengan sekata. Bila dah siap goreng, angkat dan gunakan penapis untuk tapis minyak dari stik popia. Pastikan jangan sampai hangus tau, kalau tak coklat stik korang nanti akan ada rasa pahit-pahit. Sekarang korang celupkan kulit popia yang telah digoreng tadi ke dalam coklat putih. Kemudian salutkan stik popia dengan sprinkles berwarna. Lakukan perkara yang sama dengan menggunakan coklat gelap. Selain sprinkles berwarna, korang juga boleh salutkan korang punya coklat stick ni ke dalam taburan badam ke ataupun taburan coklat rice. Korang biarkan coklat beku seketika pada suhu bilik. Tada! Jejari popia coklat kita is done! Selamat mencuba!